saatnya. Siaran langsung Google Workspace dibawakan khas oleh tim GE City Academy YouTuber Malaysia. Inisiatif dari tim EDD dan dalam Guru Malaysia. Tumpukan perhatian anda, siaran langsung akan bermula sebentar lagi. Insijen akan diberikan di penghujung siaran bantuan. Academy YouTuber Malaysia. Hai, Assalamualaikum dan selamat malam. Selamat datang ke segmen khas Google Workspace dibawakan khas oleh Akademi YouTuber. Selamat petang dan selamat datang kepada semua hadirin dan hadirat. Okey, tahniah kerana kamu masih datang bersama saya pada apa kata selalu kita hari yang special ke ustaz? Hari special kan mesti hari selepasnya ada dah cuti umum kan? Ada lah cuti umum. Okey, tahniahlah semua yang sedang menonton, sedang menantikan okey siaran kami walaupun esok cuti umum ya. Okey, terima kasih kerana hadir dan okey sempat untuk menonton tajuk-tajuk hari ini. Okey, sebelum saya sebelum saya teruskan, okey, saya memperkenalkan diri saya. Okey, nama Cikgu Sharon Jit daripada SMK Pendidikan Sabah Negeri 9. Okey, selaku moderator pada hari ini. Okey, dan presenter kita pada hari ini adalah Cikgu Suhaidi daripada SK Kota Rembau. Okey, dan yang juga merupakan ketua segmen ya bagi Google Workspace. Okey, yang dihormati, okey, control host kita pada malam ini, okey, iaitu Cikgu Masrina binti Muhammad dari SMK Tun Haji Abdul Malik Melaka. Okey, dan pemerhati, okey, bagi hari ini kita ada tetamu khas ya, tetamu undangan khas daripada SK Pucung Indah. Okey, Cikgu Sarwani binti Muhammad Zawawi sebagai pemerhati malam ini. Okey, okey. Apakah tajuk malam ini? Okey, satu tajuk yang sangat menarik. Okey, saya pun sangat belajar dari ini sebab dari basic. Okey, tajuk video. Okey, basics of data studio. Okey, tanpa melengahkan masa, saya menyerahkan majlis ataupun tajuk ya presenter hari ini untuk teruskan Cikgu Suhaidi. Okey, terima kasih Cikgu Sharon. Okey, terima kasih Cikgu Sharon walaupun dia tak sihat hari ini tapi dia tetap semangat, semangat membara untuk bersama-sama dengan tim kan? Tim Google Workspace hari ini alhamdulillah hari ini our team kesibukan semua terbang ke mana? Okey, ada yang ke utara dan ada ke selatan hari ini. Okey, tahniah juga kepada Mu'alimah Wani. Okey, kerana sedia sudi bersama-sama dengan kami pada malam ini. Okeylah.
Okey, hari ni kita akan bawa tajuk khas. Okey, permintaan khas daripada tim Aula sebenarnya. Okey, diminta supaya buat perkongsian berkaitan dengan data. Data studio. Ada tak tim Aula dekat sini? Nak tengok. Tak ada ni, mengamuk sih. Okey, baik. Baiklah, okey. Hari ni kita akan kongsikan kepada kawan-kawan semua. Okey, apa ni? Tajuk yang sangat-sangat menjadi idaman idaman guru-guru. Okey, itu data studio. Tapi sebelum kita nak pergi kepada tajuk tersebut, jom kita sama-sama buka majlis dengan Ummul Kitab Al-Fatihah. Auzubillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka nasta'in ihdina as-siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin amin ya rabbal alamin. Okey, mudah-mudahan dengan bacaan Fatihah tadi dapat melancarkan kita punya program malam ini. Okey, saya risau juga data saya ni slow ni, nak hujan tak hujan. Okey, tapi betul lah ni Cikgu Syahdan, kita ni kena hari, memang ada peristiwa je kan. Hari tu awal Muharram, nak hari Mantai Raya kan, ini nak merdeka, nak menunggu detik merdeka ni, la ilaha illallah kan, macam-macam kan. Okey, macam-macam cubaan ya. Tapi kan tetap terus, kena perjuangan, mesti diteruskan. Okey, baiklah. Baik, okey, sebelum saya nak kongsikan saya punya slide. Okey, rasanya Cikgu Sharon nak kongsikan kod tu rasanya kot. Ya, saya terlupa tadi. Okey, untuk pelajar ni kod untuk pelajar ya. Kod pelajar Cikgu bagi sekerat dulu. Cikgu bagi dua saja dulu. Okey, sekerat je. Sekerat dulu ya. Okey. So yang kod dua, kod pertama adalah A4. Okey, tolong jangan letakkan kod yang cikgu sebutkan ni dalam chat ya. Tolong jangan masukkan kod dalam chat. So kod dua, kod yang pertama adalah A4. Okey, okey, teruskan Ustaz. Okey, dua kod yang penting ya, A dan 4. Okey, hari ni special ya. Ha. Okey, nombor 4 tu special tu. Sebab apa? 4 orang je hari ni. Okey. Okey, baik. Okey, semua dah sedia? Okey, adakah anda semua dah bersedia untuk kita belajar tentang data studio? Okey, baik. Jom kita tengok sekali imbas. Okey, berkaitan dengan data studio. Okey, data studio merupakan salah satu program program yang baru yang diperkenalkan oleh Google. Okey, ia daripada kita Google Workspace. Kita tahu dia ada yang kita dah belajar semua kan? Site, drive, apa lagi? Web dan sebagainya. Okay, yang ni agak special sebab dia merangkumi semua. Dia ada display, video, search, ad, tag manager, optimize, survey, okay, analytics, semua duduk dalam satu. Semua boleh digunakan dalam satu data studio. Okay, yang paling best sekali data studio ni, dia boleh buat one shot. Contoh hari ni saya tengok ramai cikgu guna link apa lah? Cikgu CM MyLink. Okey, MyLink kan, suka guna MyLink. Senang MyLink tu, dia letak link je kat situ, dia letak kat link je situ. Tapi data studio bukan setakat link kat situ, dengan apa-apa boleh masuk kat dalam tu. Okey, special. Okey, nak buat lebih baik, lebih cantik daripada MyLink pun boleh, tapi mungkin tak dapatlah saya nak completekan semuanya malam ni sebab apa, masa kita sangat-sangat terdahat. Okey, saya tahu anda semua tak sabar-sabar. Okey, tolong fokus ya. Sebab masa kita sangat-sangat terdahat, saya mungkin akan bagi step yang paling mudah. Yang mudah, okey, boleh dibuat apa saja. Okey, tapi sebelum tu saya nak kenalkan saya. Mungkin ada yang dah kenal, mungkin tak kenal. Okey, ini yang ringkas ya. Satu slide dia, biasa tiga slide. Okey, satu slide je. Okey, berkaitan dengan saya, Cikgu Suhaidi daripada SK Kota Rembau Negeri 9.
okay, merupakan jurulatih tim EDD Malaysia dan tim Negeri Sembilan. Okey, baik, ada masalah-masalah. Siapa yang daripada Negeri Sembilan ada masalah? Okey, boleh roger. Tak ada masalah. Okey, anytime, anywhere, any device. Okey, baik. Next, okey, apa itu Google Data Studio? Okey, dalam dia boleh mengubah data analitik pelanggan menjadi laporan maklumat mudah untuk dipahami dari melalui visual data. Okey, biasanya untuk analitik, untuk graf, untuk apa-apa saja yang berkaitan dengan data, banyaknya orang akan pakai Google Sheet ataupun Excel, betul tak? Banyak orang pakai Excel. Dia ada kaitan dengan graf tu semua, naik turun kan. Tapi dengan Data Studio, kita boleh jana draft itu secara online, on the spot, tanpa kita perlu ubah, tanpa perlu kita alter data tadi. Dia akan masuk secara online tanpa kita buat apa-apa. Tapi kena setting dulu. Awal tu nak kena setting ni. Dia awal-awal je setting je. Kan? Setting je kena. Jadi kita just boleh tengok saja. Okay. Baik. Dia banyak. Grafik bar ada, grafik garis semua banyak. Okay. Yang penting, okay, Data Studio ni dia sangat-sangat friendly dengan satu Google Workspace, iaitu Google Sheet. Okay, anda dah belajar itu dengan saya kan, Google Sheet kan? Okay, tapi dalam Google Sheet ni tak perlukan formula apa-apa. Dia tak perlukan formula apa-apa, hanya perlukan data sahaja. Hanya perlukan data sahaja. Okay, anda ada data, dia ada dalam Google Sheet. Okay, boleh jana. Terus, okey, ini contoh laporan yang saya dah buat. Okey, banyak sebenarnya Banyak, nanti saya akan tunjukkan apa-apa yang ada dekat atas studio saya. Okey, contohnya laporan guru bertugas. Okey, kita boleh buat juga data studio. Okey, dia tengah loading Okey, baik. Okey, ini contoh laporan guru bertugas. Okey, daripada Google Form kan, daripada Google Form kita guru isi maklumat berkaitan dengan tugasan mingguan. Okey, dia akan hantar kepada Google Sheet, Sheet akan hantar kepada Data Studio. Okey, jadi jadi kita akan tapi guru besar apa tak habis, dia akan tengok sini je kan, dia graf naik turun tu naik tu ada. Okey, ni contoh yang pertama. Okey, contoh yang kedua, semakan ID. Ini masalah juga pada guru-guru di sekolah kan. Guru sekolah nak cari ID MOE tak jumpa, la ilaha illallah kan. Mak ayah tanya, cikgu, ID lupa kan. ID tu panjang, M kan. M123 melembau kan. Okey, dengan Data Studio, murid hanya perlu masukkan nama saja. Kalau dia tahu tulis nama, contoh Muhammad ya. Type Muhammad, enter. Okey, dia akan search. Tak ada nama Muhammad kat sini ya. Cari Ahmad, ada tak Ahmad? Okey, nama Ahmad. Tak ada juga. Mungkin dia ikut capital letters kot. Mungkin. Ikut capital letters. Okey. Kita boleh type dia. Alamak, kenapa tu? Dia loading ya. Okey, mungkin dia nak tulisan besar. Saya masuk tulisan kecil ya. Okey, dia manja sikit. Untuk Data Studio ni, dia kena tulisan besar. Dia tak boleh kalau tulisan kecil. Sebab apa? Data tadi tulisan besar. Okey, untuk apa? Untuk tulisan je. Tapi untuk nombor tak kisah. Nombor mana dia kecil besar kan? Okey, so bila kita type Ahmad, dia akan keluar apa yang kaitan Ahmad bin Ahmad ke? Nak Ahmad Habib ke? Binti Ahmad ke, so berkaitan semua dengan Ahmad, so boleh kita lihat. Okay, contoh ini ID murid. Okay, so jadual guru ganti. Okay, jadual guru ganti biasa je PK1 lah. PK1 lah paling poning, sebab hari-hari nak buat tiket kan, hari-hari buat tiket dan edarkan tiket. Okay, begitu juga pada musim PKP ni kan, guru ada juga guru yang dah bersara, dah berhenti. Ninja.
Nampaknya Ustaz ada Ustaz ada apa sedikit. Ada hal penting. Okey. Saya minta maaf ada ni. Okey, kat mana tadi? Ah ni ya. Contoh jadual ganti ya. Jadual ganti. So guru jadual ganti hanya perlu hantar link saja. Okey. Okey, hari ni ada ni. Okey, cikgu hanya perlu lihat okey jadual tersebut di dashboard yang disediakan. Okey, kemudian laporan BBM. Laporan BBM. Macam mana? Maksudnya kita buat BBM lah. Buat BBM, apa saja yang kita buat. Okey, kita boleh. Okey, kita boleh sharekan dekat sini. Sebagai one shot center. Okey. Masukkan, okey, klik untuk kongsi. Kita ada kawan-kawan kan, panitia di sekolah. Okey, nak kongsikan, masukkan panitia ke sini. Okey, dia akan masukkan maklumat-maklumat bahan yang dikongsi di sini. Okey, begitu juga dengan aktiviti guru. Kan, ini semua berkaitan dengan kita kan. Aktiviti guru kan. Buat tak aktiviti guru? Dah lama tak buat kan? Okey, biasa menulis. Pun tetap ni, banyak ni aktiviti kita bulan musim PKP ni tak berjela-jela ni kalau nulis. Dah hilang dah je punya link. Okay, jadi banyak lagi. Okay, saya akan go through terus kepada data studio yang kat sini ya. Okay, nanti saya akan tunjukkan. Okay, mana, macam mana kita nak pergi data studio. Okay, ini yang saya punya. Acu buat, apa tu? Tak dengar. Sistem data ID. Okey, hari ni, hari ni, okey, hari ni saya niat nak buat carian e-sijil kan. Saya tak buat lagi sijil untuk Google Workspace punya data. So, hari ni nak buat terus live, nak tunjuk macam mana nak buat dashboard e-sijil untuk Google Workspace. So, cikgu-cikgu boleh nanti nak cari-cari. Tak jumpa kata banyak masalahnya hantar email salah kan. Okey, lepas ni nak cari dekat kita punya bot dia. Okey, ni contoh banyak nampak. Banyak sangat contoh macam ni. Okey, dashboard carian sijil. Cikgu Sharon ingat lagi tak? Okey. Ni. Cari je sijil kat sini, kan? Cari je. Okey, kita ada analisa. DC. Okey, ni dah rosak. Oh, sorry. Okay, contoh dashboard apa ni? GC. GC Satu Malaysia punya. Ini mungkin Cikgu Sharon ada kan? Cikgu Sharon ada kan? Antara peserta DC juga tahun lepas kan? Tahun lepas. Ini Satu Malaysia punya bot. Ini Satu Malaysia punya bot tahun lepas. Okey, siapakah peserta itu? Okey, semua ada dekat sini ya. Kita masukkan Satu Malaysia punya. Klik je. Kalau nak katakan nak tengok bot negeri 9, klik je. Okey, dia akan pergi ke bot negeri 9. Okey, nak bot Melaka, akan pergi ke Melaka. Okey. Ni satu Malaysia punya ni. Satu Malaysia punya ni berapa peserta je? Berapa orang peserta je kat sini ada tak? Tak ada pula ditunjuk. Oh, ini yang Selangor punya. Okay. Boleh tengok kat sini. Okay. Baik. Okay. So, kita jangan buang masa. Jom kita masuk kepada kita punya fokus hari ni nak belajar. Nak cerita panjang banyak benda. Memang banyak benda yang kita boleh buat dengan tak sejuk. Tapi apa yang saya nak ajar malam ni, yang asas je. Okay. Yang lain tu cikgu boleh olah. Cikgu boleh cantikkan kreativiti masing-masing. Apa nak buat itu atas kita punya kreativiti kita. Okey? Tapi poin penting yang asas tu. Yang asas ni kalau tak berjaya memang payah, memang susah. Okey? Dia piling tu memang kena elok lah.
Okay, so saya akan buka satu dekat sini. Alamak, nampak? Okay. Nampak pula adik. Okay, baik. So, okay, apa-apa dan cek apa pun untuk kita dapatkan kita punya Google Workspace, kita akan tanya Google. Hai, Mr. Google, Data Studio please. So, kita type ke Data Studio. Okay, ni saya akan guna, saya guna browser account yang tak pernah ada account account data. Okay, account data. Maksudnya suci. Studio. Okay, type je Data Studio. Okay. So, kita akan ambil Google Data Studio Overview. Okay. Google Data Studio Overview. Saya besarkan sikit. Nampak? Okay. Overview. Okay. Jangan ambil kat atas ni. Ha, jangan yang ambil yang ada add ni. Ha, ambil yang bawah ni. Yang tak ada add. Okay. Go. Klik. So, bila klik. Oh, ini first time ya. Siapa yang belum pernah buat Data Studio, okey, ikut sekarang. Okey. Ikut sekarang sebab dia punya cara dia tak sama dengan bila dah buat lain. Dia masuk lain dia. Ha, okey. Baik. Kita ada berada ini interface berada di Data Studio. Okey, macam nak buat kosong kan? Tak ada. Ha, kosong. Okey, kalau yang tadi mana saya punya tadi? Yang ni, kalau saya type Data Studio. Saya type Data Studio, saya pergi dekat sini. Kan? Okey, anda dah boleh lihat banyak kan? Banyak yang dah buat ni. Ha, sangat banyak. Okey? Ha, yang ni, kosong. Ha, suci lagi. Ha, masih dara lagi. Okey? Dara. Okay, so apa yang kita buat? Okay, tekan je butang black ni. Butang campur ni, butang tambah. Okay, tekan aja. So, dia akan keluar macam ni. Paparan yang pertama ini, kalau orang tak pernah buat lagi, ini paparan yang keluar. Okay, kalau kita dah melepas sini, lepas ni tak akan keluar. Ni keluar sekali saja, Okay, so kita akan type yes to all. Eh, yes to all. Okay, kita tekan butang save. Yeah. Okay, sambil-sambil tu saya menjeling. Tengok kalau ada komen ke. Okay, dah. Tak ada apa-apa pun. Memang tak ada apa-apa pun. Okay, tak ada apa-apa. Okay, saya tekan lagi. Okay, next step, tekan lagi butang tambah tu. Okay, tekan lagi butang tambah tu. Okay, dia akan keluar macam ni. Tadi tak ada kan benda ni? Okay. So, nampak. So, jadi Google Analytics, Google Ads, ni semua ni. Ha. Semua boleh guna. Okay. Tapi kita akan fokus. Kawan dia adalah Google Sheet hari ni. Hari ni kita fokus pada Google Sheet saja. So, kita akan klik pada Google Sheet. Okay. Okay. Dia akan keluar macam ni. Nampak? Apa nama ni? Au. Nak sebut apa? Authorize. Okay. Klik authorize. Kita klik authorize. Okay. Apa yang akan berlaku? Okay. Okay. Dia akan keluar macam ni. So, hari ni saya nak buat list untuk sijil lah. So, ada sijil penyertaan Google Workspace ada di sini. So, saya klik. Sebab saya fokus pada sijil. Okay. Ustaz nak tanya. Spreadsheet tu dia akan keluar, saya kita dah tekan Google Sheet kan. So dia akan keluar semua Google Sheet yang kita ada. Ya, yeah, betul. Okay. Yeah, betul. Apa saja Google Sheet yang ada. Okay, sebelum pergi pada sini, saya nak bawa kawan-kawan pergi kepada Google Sheet. Okay, Google Sheet dulu ya. Okay, nak cerita juga. Sebab dia ada kaitan dengan Google Sheet. Dia kawan dengan Google Sheet. Kawan. Memang baik. Okay. Tapi baik tak baik pun dia lagging. Lagging dia tu 15 minit. Okay. Okay. Baik. So kita akan pergi pada Google Sheet dulu. Saya tunjuk pada Google Sheet dulu.
Okey. Baik, supaya supaya kawan-kawan faham, okey, data tadi kita ambil daripada mana? Okey, data tadi kita ambil daripada mana? Okey, contoh eh. Contoh ini adalah sijil, sijil apa? Sijil team Google Workspace. Kami punya daripada form eh. Form ni akan transfer kepada Google Sheet. Okey, daripada form ni, okey, daripada form ni dia ada respon kan? Respon ni dia akan transfer kepada Google Sheet. Okey, saya tak buka lagi ni. Saya on. Okey. Google Sheet ni. Okey, Google Sheet ni, okey. Kalau kita nak data tu secara automatik berada dekat kita punya dashboard, maka kita buatlah data tadi, kita buatlah data tadi. Okey, kalau macam saya, okey, ni inilah platform dia adalah Google Form. Google Form akan transfer kepada Google Sheet. Google Sheet akan transfer kepada Data Studio. Okey. Boleh tak kalau tak ada Google Form? Boleh. Okey. Daripada Google Sheet je pun boleh. Tak ada masalah. Okey. Contoh eh. Contoh. Okey. Saya tak nak ambil daripada ni sini. Saya nak buat satu lagi Google Sheet. Ambil kau pandai rajin sangat. Okey. Baik. Saya buat satu lagi Google Sheet. Okey, ni cerita nak ambil data eh. Ni cerita nak ambil data. Tapi bila main dengan Google Sheet, bila bila perkara tersebut kita nak dia secara automatik, kalau tak nak automatik, dia tak ada masalah. Okey, data tadi kita buat, kita update kita rajin kan update manual. Tapi macam saya malas. Saya suka buat tu data tu secara automatik. Maksudnya dia ada auto lah, dia buat sendiri. Kan, bukan kita yang buat. Okey, so apa yang perlu buat? Okay, contoh eh. Ni data sijil, saya buat data sijil. Okey, baik. So untuk buat data tadi menjadi apa? Menjadi automatic. So saya nak sedut data tadi daripada sheet Google Sheet yang kosong ni, yang kosong bukan yang asal ya. Eh. Kalau yang asal dia kat sini. Ni yang asal. Tapi saya tak nak kacau yang asal ni. Saya tak nak kacau. Saya buat yang baru. Okey, ni cerita yang baru ya. Eh. Cerita yang baru. Eh, tapi kawan-kawan nak guna yang asal pun tak apa. Tak ada masalah. Go on. Okey, ni cerita. Seandainya saya tak ada Google Form kan. Contoh. Cikgu ni tak ada Google Form. Okey. Ni cara kita nak ambil data daripada Google Sheet yang lain. Okey, baik. Okey. So formula saya ajar itu Cikgu Sharon, import range. Tak ajar. Last. Tak ajar, tak sempat. Okey, hari ini kita sambung Google Sheet dia. Okey, satu dia formula saya ajar, import range. Okey, import range. Macam mana tulis? Type dia import. Macam mana dia import? Takkan tak pandai import export. Betul. Okay. Import. Import. Alamak, okay, import ada tak? Ada dah. Okay, saya tak pandai BI pun, saya type je. Okay, dia akan bagi. Itu best di Google Sheet ni, dia akan bagi clue pada kita apa yang boleh kita buat. Okay, saya ambil import range. Okay, so saya bab ni saya memang tak pandai. Okay, so tengok cikgu, dia bagi example kat sini cikgu. Okay, example. So saya malas saya cerita, saya copy je cikgu. Okay, cikgu pun boleh copy ya. Okay, saya tunjukkan macam mana cikgu boleh copy. Lemak. Okay, saya pandang belakang ni, silap. Okay, saya pastekan di sini. Saya pastekan, tadi saya copy kan. Saya pastekan. Okay, apa berlaku? Enter. Okay, dia loading. Ini yang cadangan daripada Google. Okay, dia bagi tak mana data pun. Okay, tak ada masalah. Okay, janji kita dapat formula je. Formula je kita dapat. Okay, ni cara dapat formula paling mudah. Kita copy je formula je, dia punya formula tadi. Okay, akang saya nak cerita ambil daripada itu ni je sebab satu titik je hilang memang tak jadi. Satu titik je hilang tak jadi. Okay, so apa saya buat? Cikgu, kita pergi pada data yang kita nak sedut tadi. Okay, saya ambil daripada CJ Workspace ni, saya copy. Saya copy link je cikgu. Link kat atas ni, saya copy. Saya copy ya. Saya pergi pada data saya buat tadi. Okay,
daripada HTTP ni, saya drag sampai edit ni. Edit, nampak tak? Cikgu nampak? Okay, saya besarkan sikit. Okay? Okay, pembuka kata dari sebelum pembuka kata jangan masuk sekali ya. Dari sebelum HTTP sampai edit. Okay? HTTP sampai edit. Sebab kita ambil tadi pun daripada HTTP edit kan? So, kita paste je. Okay? Paste je. Okay, bila dah paste, okay, cikgu nak tekan, okay. Baik. Sekejap. Kejap. Okay, kita tengok balik. Tengok balik dekat sheet yang yang pertama yang kita ambil data tadi. Okay, sheet tu tulis apa? Kat sini dia tulis data. Dia tulis data. Okay, dia tulis D-A-T-A. Okay, tulisan besar ke tulisan kecil? Tulisan besar. Okay, pastikan, okay, tulisan tu sama eh. Tulisan tu sama. Okay, kat mana sama je? Okay, kat sini. Okay, World Cup ni saya ganti pada data. D-A-T-A. Okay. So, data tadi saya nak ambil kat mana? Saya nak ambil nama D. Okay, D sampai Q. D sampai Q. Saya nak ambil D sampai Q. Okay. So, saya type D, buang A ni. Okay, tukar A ni D kepada Q. Q. Okay? D1 kepada Q. Okay, sebab mana datang D1 ni? D1, saya nak ambil daripada nama. Saya tak ambil, tak nak ambil semua. Saya nak ambil daripada nama. Kalau cikgu nak ambil daripada mula pun tak ada masalah. Eh? Nak ambil daripada A pun tak ada masalah. Boleh. Okay, saya ambil lah daripada A lah. Senang lah. Deponing kan tak sama. Okey, saya ambil A. Okey, tak ada masalah cikgu. Dah, enter je. Q1 tak payah. Q1 tapi tak payah. A1, just Q sahajalah. Q sahaja. Itu formula. Okey. Q tu sebab apa? Until, sampai bila-bila lah. Sampai okay. Bila. Kalau kita setting tu 300 sampai 300 je. 301 je tak kira. Okey. Ini formula Google Sheet lah. Okey, nampak cikgu? Bila saya dah enter, dia dah masuk semua. Ambil kau. Ha. Berapa ratus tu? Weh. Ha, 1000 lebih lah. Ha, 1000 lebih lah kau. 1000 lebih dah sijil dah dikeluarkan. Aduh, satu perkara yang baru yang kita belajar hari ni ya. Okey. Baik. Okey, saya settlekan dulu untuk baru naik iklan ya, cikgu CM ya. Okey. Baik, kita dah ada ni kan? Okey, dah ada. Okey, ni data ni. Okey, sampai sini. Okey, sampai Q nampak? Q. Okey, R tak ada. Okey, sebab saya ambil Q. Kalau cikgu nak pakai R, boleh ambil R. Okey? Baik, setakat tu je lah cikgu. Susah ke payah? Ke satu lagi? Kita apa tadi range dia? Dia punya apa range tadi? Range, okay. Import range. Import range. Import. Okay. Kita nak import kan? Kita nak import ambil benda daripada luar. Okay, yeah, ini okay. kalau PPD, JPN, okay, dia work smart, okay? Dia work smart, dia takkan akan menyusahkan cikgu-cikgu lain minta data berkali-kali. Okay. Ustaz, kita rehat sebentar? Ya, yeah, boleh. Okay, sebelum kita rehat sebentar, pelajar, tadi cikgu dah berikan dua kod kan? Dua kod. Okey. Kod yang ketiga. Kod yang ketiga adalah nombor 4. Okey. Okey, kita akan berehat sebentar. Okey. Iklan please. Selamat kembali semua. Okey, saya harap pelajar telah mendapatkan tiga kod yang pertama ya. Okey, dua kod terakhir pada penghujung rancangan ini.
Okey, jom kita kembali, kita teruskan dengan Ustaz Suhaili. Okey, baik. So kita dah settle. Kita sedut data daripada sheet kita sheet baru, kita dah sedut data daripada sheet yang berlainan ya. Okey. Katakanlah banyak sheet kan kita nak ambil pun tak ada masalah eh. Pun tak ada masalah. Okey. Tapi saya tak akan tunjuk tu. Saya tunjuk yang ni sebab masa kita nak kejar masa. Okey. Formula point dia point yang penting, point penting bila kita dah buat data pada sheet, pastikan sheet kita ni tidak diubah pada apa yang panggil ni? Toolbar yang pertama ni, yang pertama. Baris pertama tu dia punya tajuk kan? Tajuk je jangan diubah. Kalau ubah siap-siap sebelum kita sedut. Okay? Ubah siap-siap sebelum kita sedut. Kalau kita ubah selepas kita sedut, maka data tadi akan jadi data yang ralat. Ha, poning dia keluar sepana je. Awang sepana. Abang sepana saya keluar je. Pening lah. Apa sal ni? Apa tak salah? Okay. Masalah je sebab kita tukar. Okay. Ha, jangan tukar. Kalau tukar siap-siap kat sini. Okay. Tapi bila kita tukar siap-siap kat sini, memang tak boleh. Sebab data yang kita ambil tadi adalah daripada data asal. Okay. Contohlah nak ubah ni kod bengkel ni. Tak nak. Nak kod je. Boleh tak? Tak boleh. Dia jadi pening. Data jadi pening. Nampak? Eh? Data pening. Kenapa arahan kau tadi import range tiba kau tambah lagi? Kan dah pening. Okay, buang kod ni. Okay, datang balik. Magic tak? Data datang balik. Dia berajuk. Kalau kau pandai-pandai tambah, tak nak layan. Okay, baik. So, kita pergi balik. Okay, patah balik pada, okay, ni kat sini. Okay. Tadi dek kerana apa ni? Saya dah buat data baru. Okey, saya cuba on by me. Okey. Okey, dia reload balik. Okey. So, kita tengok kat sini ya. Kita tengok kat sini dia ada all item on by me, share with me. Okey, started URL ataupun open Google Drive. Maksudnya data-data yang share dengan kita pun kita boleh sedut. Eh, data-data yang bukan milik kita, bukan kita punya pun kita boleh sedut. Dan share dengan kita pun kita ambil. So data tadi on by me, saya ambil data sijil saya dah buat kan, data sijil nama dia. So saya pilih data sijil. Okay, dia ada satu sheet je. Memang satu sheet, dia tak banyak satu sheet. Kalau banyak sheet, kita kena pilih sheet je. Sheet apa? Okay, baik. So saya pilih sheet ni dan saya add. Okey, boleh. Okey, proses yang pertama. Okey, yang keluar macam ni, report editor. Okey, add je. Tekan je, add to report. So, dia akan masuk macam ini. Okey, kalau dia lambat, jangan risau. Biar je loading. Okey, kalau dia keluar benda macam ni, dia keluar ni je. Jangan risau, jangan dipadam. Kenapa keluar macam ni? Jangan dipadam. Inilah dia punya tapak asal ni. Kau nak dapat balik tapak ni susah. Nak dapat balik tapak ni susah. Okay. Baik. So, nampak di sini? Okay. Kita punya data tadi. Data yang ada dekat data sijil ni yang atas ni. Okay. Semua dah duduk belah tepi ni. Okay. Email, kod bengkel, kod sekolah, komen, nama. Semua ada kat sini. Okay, cikgu nampak boleh ada kat sini. Okay, baik. Okay, sekiranya kita katalah panjang benarlah dia punya nama ni nak edit lah dia punya kepala nama eh. Okay, boleh diedit dekat data studio ni. Kat mana nak edit? Cikgu boleh pergi dekat resource. Okay, pergi dekat resource, ambil manage apa edit data resource. Okey, dekat sini cikgu boleh edit. Ha, nampak butang edit ni. Contoh, saya nak edit apa ya? Okey, saya nak edit email. Okey, saya nak edit.
komen ni saya tak akan ambil sijil, no siri, yang siri je. Sekolah dari, okey, tu je saya nak ambil, link ada link. Link sijil. Okey, ni saya type dokumen ni saya type link sijil. Alamak. Okey, contoh eh. So apa nama, mungkin nama-nama tadi kita nak tukar kat situ tak boleh kan? Tak boleh. So kita boleh tukar kat sini. Boleh tukar kat sini. Bila dah tukar, dah puas hati, semua dah besar, selaras tulisan besar semua, selaras. Okey, finish. Tekan finish. Okey, dah finish. Dah finish, close. Okey, tengok dah tukar balik link sijil dah dekat sini. Tadi dia tulis dokumen link eh. Dari link sijil. Okey. So, macam mana kita nak buat, nak susun? Okey, sekarang ni dia ada email saja. Sebab apa? Kat sini ada email saja. So, apa perlu buat? Kita nak tambah email, lepas email saya nak letak nama. Nampak lama, saya letak je kat sini. Drag and drop. Okey. Okey, nama dah keluar. Okey, lepas nama saya nak nombor siri. Drag and drop. Okey, nombor siri dah keluar. Okey, lepas nombor siri, sekolah lah. Saya letak sekolah lah dulu. Boleh. Okey, lupa nama sekolah. Okey, lepas sekolah saya nak program. Ni program apa ni? Dia mesti ada program apa. Mana program, program, program. Bengkel eh. Dia masuk bengkel apa? Banyak bengkel kan? Kita ada dah masuk 9 ni kan? Okey, kemudian baru dah link. Baru link. Link sijil. Okey, link sijil. Okey. Alamak, saya. Mana tadi? Email, nama sekolah. Apa yang tadi saya link CJ bengkel. Alamak, dia dah hilang. Okey, dia dah hilang. Okey, tak apa. Kita boleh drag and kita boleh tarik atas. Susun, boleh susun ke atas bawah. Tertarik je. Mana kita nak nama dulu ke, sekolah dulu ke, boleh drag. Drag. Tarik ya, tarik ya. Tak ada masalah. Jangan risau. Kalau hilang, tarik ambil balik. Kalau hilang, ambil balik. Okey, so saya nak ada kat sini email, nama sekolah, bengkel dan sijil. Okey, itu saja. Okey, so dia kecil ni cikgu, saya drag, tarik je. Tarik sahaja. Okey, saya tarik cikgu. Okey, saya tarik ni laju ke slow cikgu? Boleh eh? Boleh eh? Okey, so yang ni, alamak, kenapa record count ni saya tak nak record count? Okey, saya tarik ke bawah sikit. Okey, record count ni saya nak tukar cikgu. Saya terlupa nak tukar nama kat atas tadi. Okey, kita boleh juga tukar nama di sini ya. Dekat ABC nampak cikgu? ABC ni kita boleh tukar juga nama je kat situ. Kenapa tak cakap awal-awal boleh tukar kat sini? Saja cikgu, saja. Nak beritahu, boleh juga tukar di sini. Boleh juga tukar di. Okay, contoh saya tukar ni ya, bil. Saya nak bilangan. Maksudnya bil lah. Berapa bilangan sijil yang dia ada. Okay, bil. Okay, number. Okay. Okay, so saya pun susun lah bagi cantik. Kan. Okay, nama ni tak nampak. Okay, besarkan sedikit kawasan nama. Okay, saya drag sini je cikgu. Dia bukan macam Google Sheet kan. Kita tarik senang je. Dia kena tarik satu-satu cikgu eh. Lagi banyak kolom, lagi banyak lah kita kena tarik. Okay. So, okay. Nampak? Dah susun. Cantik. Nama sekolah, bengkel, segmen, bengkel, sijil. Okay. Itu yang penting sijil ni lah. Okay. Okay. Baik. So, apa yang perlu saya buat sekarang, cikgu? Okay. Sekarang, kita nak format, kita nak setting dia punya kolom ni bagi cantik sikit. Okey, kat mana kita nak bagi cantik? Dekat style, nampak ada style, style. Style, quality. Okey, style, klik style. Okey, klik style. Okey, nampak cikgu? Dia ada kat atas ni. Show header, header atas ni lah.
Okey, Ida ni kita nak phone dia, phone dia berapa? Okey, 16. Okey, dia punya tulisan Ida tu apa? Okey, kita boleh pilih kat Ida ni. Yang ini saja yang ada, cikgu. Tak boleh ditambah. Okey, haa. Okey, saya nak ni lah. Tulisan ni. Okey, nak web tak? Web ni apa? Web ni maksudnya kalau terlebih dia akan turun ke bawah. Eh, terlebih dia akan turun ke bawah lah. Okey, so saya punya buat pendek-pendek dia tak adalah web je kan? Okey, kalau tulisan tu panjang, kita perlu web lah. Kalau tak web, nanti tulisan tu je hilang. Hilang, tak nampak apa lagi kan? Okey, baik. Yang bawah ni, okey, table color pula. Okey, okay, saya nak color warna yang atas ni, warna ni lah pula. Nampak tu? Alamak, gelapnya. Okey, bila gelap tu, saya nak tukar pula dia punya apa? Warna tulisan. Warna tulisan tu ke warna-warna putih. Okey, dah nampak kan? Okey. Okey, main color. Okey, yang kedua ni dia punya line cikgu, line. Eh, line tu kita ambil boleh ambil terang, boleh ambil gelap. Okey, saya nak ambil terang ke ambil gelap? Okey, nampak tu line. Okey, yang ni baris yang kedua, line baris kedua. Cikgu nak gelap ke nak terang? Okey. Eh? Okey, kalau nampak rasa gelap, okey, ambil yang terang sikit. Okey. Okey, yang ni pula baris yang ketiga. Okey, mesti dia sama-sama sikit cikgu. Okey. Okey, cikgu nak letak nak warna pun. Okey. Supaya apa? Supaya kita nak check tu senang. Eh, dia tahu mana-mana satu. Kalau sama je warna kan nanti pening. Okey, saya nak mudahkan peserta untuk mencari nama je. Saya besarkan sedikit tulisan. Okey, kepada 16. Okey, kemudian bawah ni. Okey, saya tak perlu tag web. Kalau tag web nanti sebab dia link sijil ni panjang link dia. Kalau saya klik web ni, apa jadi? Nampak? Dia ke bawah, dia besar pula. Okey? So saya biarkan je lah. Okey, kadang biar ke macam ni macam nampak. Okey dikit kan? Biarlah. Okey, kalau cikgu nak web, tak nak web, dia macam itulah. Dia akan hilang. Hilang. Apa benda ni? Segmen satu. Okey, kita boleh nampak eh. Segmen satu ada, segmen dua ada, segmen tujuh, lima, dua ni tak ada. Okey, tak apa. Okey, yang bawah ni pula cikgu. Missing data. Missing data ni maksudnya okay. Macam mana Ustaz, nak? Ustaz, ada satu soalan. Nak samakan, nak bagi kolom dia sama besar. Kolom sama besar ni. Antara kolom ni kan ada line ni. Line ni kita buat ni. Tarik je. Tak ada satu butang untuk macam distribute evenly ke macam sheet sebagainya. Tak ada. Okay. Dia bukan macam Google Sheet kan. Google Sheet daripada atas tu, kolom atas tu senang. Okay. Dia agak leceh sikit lah. Okay. Agak leceh kat situ je lah. Masa kita buat ni je leceh. Lepas tu tak buat dah. Kita buat sekali je. Sekali je buat, bukan hari-hari buat. Okay, yang best ni tu. Okay, baik. So kat mana tadi? Dekat sini ya. Okay, ni apa pula? Footer. Nak link tak? Footer ni. Okay, nak link. Line aja line tak? Nampak tak line dia? Tak nampak. Okay, kat sini. Kita nak dia ketebalan dia. Nampak tu? Tadi tak tahu tebal kan? Ya. Yeah. Ustaz, saya teruja sedikit sebab saya nak Ustaz juga terangkan bagaimana kalau kita nak buat search button ke atas tu. Okey, itu belum lagi. Ada. Ada. Teruja sangat. Sebab masa yang mencemburui kita ni. Ya, jangan takut. Itu button tu dulu susah. Dulu memang tak ada. Sekarang ni dia banyak function yang mudah. Dulu banyak benda yang tak ada. Okay. Baik. Yang ni kita punya double. Kita nak dalam bentuk dot ke dash ke. Ada dash. Ini dot titik-titik. Ataupun kita nak double. Biasa saya akan guna double lah macam cantik sikit. Kan? Okay. Ini data missing saya beritahu. Kalau data tu missing, kita boleh buat data nol ataupun blank. Ataupun kosong.
pun boleh. Ikutlah pada kita kalau kita nampak macam kosong tu tak lawa, kita buat no data pun boleh juga. Tukar no data. Okey, maksudnya tak ada data. Okey, yang ni kolam, okey ni kolam ni yang kita nak ni. Kolam pertama, okey, kita nak dia center. Okey, kolam kedua nama biarkan, kolam ketiga sekolah. Okey. Nampak bengkel. Okey, kolam keempat sijil biarlah macam tu. Okey. Kita boleh buat. Okey, ni matrik, kalau ada matrik dah. Okey, bawah ni apa dia? Okey, bawah ni kalau kita nak border bawah ni. Okey. Background untuk bawah ni saya nak letak warna ikut saya lah. Okey. Okey. Kemudian dia punya ni, dia punya apa tu? Dia punya shape. Ni kan petak tajam kan? Kita nak dia bulat sikit, lengkuk bulat sikit. Okey, nampak tak lengkuk tu? Sikit. Okey, nak banyak kita boleh banyak sikit. Dia macam shape tu bulat sikit. Dia tak tajam, ni tak tajam. Okey. Lagi banyak nombor je lagi bulat dia. Okey. Yang ni apa? Okey, yang ni ketebalan dia. Okey, yang ni solid. Okey, entah apa. Okey. Okey, itu untuk mencantikkan jelah. Untuk mencantikkan dia. Okey, saya besarkan sedikit naik ke atas. Okey, bagi ruang sedikit ke atas ni untuk carian, butang carian. Okey, seperti mana yang Cikgu Sharon nak tadi, nak butang carian ya. So, dekat dia ada dekat ni add control Cikgu. Add control apa? Ada drop down, ada fix size, import box, advanced filters, slider, tick box, okey, that range dan data control. Okey, kalau kita ada Cikgu Sharon nak apa tadi ya? Nak macam search lah, kita nak cari kan. Search, okay, search, lah. Search. Import box lah, kita boleh import box. Okay, import box. Katakanlah ni dia email email. Saya letakkan email kat sini lah. Okay, nanti dia masukkan email dia, dia akan keluar lah nama dia. Contoh. Okay, so okay, ataupun dia nak, okay, contoh. Saya saya malas nak ambil kat atas, saya just duplicate je, control D untuk duplicate. Okay, nak copy paste pun boleh. Saya tukar pada ni email ni kepada saya tak nak email, saya nak data. Okay, saya tukar dekat sini je. Ni kat email kan? Ni email kat sini kan? Saya tukar, drag yang nama ke email. Dia tukar nama. Okay, katakanlah saya nak juga, okay, dia cari menggunakan dia punya nombor, saya punya IC tak ada, saya nombor handphone, gunakan nombor handphone je, boleh tak? Okay, contoh baik, so dekat sini, email ni, okay, ni untuk setting pula untuk setting, kita klik pada email ni. Okey, pergi pada style. Okey, kat sini dia punya format untuk data lah. So kat sini format dia equal. Okey. So saya nak equal. Dia dia akan berkaitan equal boleh So nama, saya nak nama ni okey, contents. Contents maksudnya apa? Contents apa yang akan sama dengan dia. Serupa dengan dia. Contoh macam tadi kan saya tulis nama Ahmad, semua yang berkaitan dengan nama Ahmad keluar. Okey? Semua nak berkaitan dengan nama Ahmad keluar. Okey, begitu juga dengan handphone. Okey, handphone kita boleh ambil. Nanti boleh setting kita tengok dulu. Kita tengok dulu kita tengok dulu. So kita test, boleh test, klik pada butang mata kat atas ni, view. Butang mata untuk kita test. Okey, test kalau saya. Cikgu CM ada claim sijil kat sini tak? Ada, saya nampak tadi. Ada. Apa nama Mas Rina? Mas Rina. Mas Rina.
Kat nama kan Ustaz? Kat nama kan ke email? Email tak ada Mas Rina. Mas Rina apa? Tak ada, dia bukan email rasa-rasa, nama. Okey, nama ya. Okey, nama kita type Mas Rina. Nah, ada tak? Ada. Ada dua sigil je. Ada dua sigil kat sini. Okey, nampak? Boleh. Type je nama kat situ boleh sis. Okey. Okey, type nombor telefon kat sini pun. Kalau cari nama tak jumpa je boleh type kat nombor telefon. Okey, okey. So cikgu-cikgu kalau lepas ni cari sijil, type ni nama, okey akan keluar eh. Jangan kata sijil tak dapat. Okey. So sekarang ni tak ada masalah kalau salah email. Okey. Memang email dia takkan sampai kat email, dia akan sampai kat sini. Okey. So nampak eh? So contoh saya okey buang. Okay, saya nak masuk nombor telefon saya, ada tak? 6-1-0-3-5, ada tak? Oh, ada! Ada, boleh ya? Boleh cari nombor telefon saya, ada. Saya punya ni. Saya punya apa? Ni, okey. Ada sijil kat sini, boleh check. Okey, so peserta boleh boleh gunakan tiga option, sama ada mencari dengan email, mencari dengan nama dan ataupun mencari dengan nombor tak telefon. Okey, sebab tu our team, team kami tidak meminta nombor Kak Menalan ya. Kak Menalan tu agak sensitif eh. Kami tak ada, tak minta, kecuali untuk SPL. SPL kena letak kan. Sebab dia nak trace. Okey, so kita dah dapat cikgu. Okey, so sekarang saya nak dapatkan berapa jumlah bilangan saya punya sijil ni. Okey, saya ambil dekat sini, add a chart. Okey, saya ambil total. Okey, total sijil saya adalah sebanyak 1321. Okey, ni total lah. Rekod ni kita boleh, ni rekod ni cikgu, rekod ni. Okey, jumlah. Type dia jumlah sijil. Okey, dah ada kat situ. Okey, kemudian saya nak ambil apa cikgu? Saya nak ambil, okey, dia punya carta pai kat sini. Okey. Serabut pula duduk kat atas ni kan. Apa ni nak macam mana? Okey, ni nombor telefon. Saya tak nak nombor telefon, saya nak ganti kepada bengkel. Ya. Lebih sesuai. Ya, so kita nampak bengkel kita berapa banyak. Okey. So berapa bengkel yang paling banyak adalah segmen apa? Segmen pertama eh. Google Classroom. Paling banyak eh. Paling banyak 27%. Okey, ni paling lama malam bagi sikit orang nak claim sijil kan. Okey, so kita nampaklah. Okey, dia punya cantik dah. Kita tak buat apa-apa pun. Kita just drag and drop. Dah dapat data. Kan? Semudah itu. Okey, nampaknya kita dah mampir kepada 10:30 dah. Okey, sikit lagi. Okey, kita boleh postpone 10 minit lagi eh. Okey, tambahan masa 10 minit lagi. Okey, tak apa. Malam ni mereka. Esok cuti. Okey. Esok cuti ni sebaik. Kalau tak cuti, tak ada pack dah. Okey. Okey, contoh eh. Mana saya nak susun ni? Okey, saya letaklah kat sini eh. Memang tak cantik lah. Okey, susunannya tu. Okey. Okey, saya ke bawahkan sedikit. Okey. Okey, susunan ni nanti cikgu susun lah macam mana cantik ya. Okey, bawah atas ni kita nak letak kita punya header. Okey, kita punya header, so cikgu boleh guna kalau cikgu ada apa ni, logo sekolah ke apa ke, boleh letak logo. Oh, saya ada logo tak? Sekejap saya tengok.
Saya pun tak ingat. Logo kita tu ada eh? Ya, yeah, ha, itulah saya rasa saya ada. Tak apa, okey, saya tengok kat sini kejap. Nampak tu, ha. Cikgu yang tengok saya punya tu. Banyak. Okey, saya buat dekat saya punya apa ni, MOE punya email. Okey, saya punya letterhead, saya guna Google Slide je, cikgu. Okey, sebab kita team ni Google Workspace ke apa, kita gunakan Google punya. Kita apa, okey, nampak dah ada kat sini. Pak. Okey. Banner ni kita boleh buat banner Google Form tu, kita boleh buat pakai ini juga. Nak buat banner apa lagi? Banner macam-macam banner lah kan. Pakai Google Slide je, cikgu. Okey, dah ada. Okey, dah ada kat sini. Ada kat sini. Ambil kau. Okey, baik. So saya download je as PNG, besar sikit lah. Okay. Dah download belum? Belum, tak nampak eh. Tak nampak turun kan? Sekejap. Okay, dah turun kat bawah ni. Nampak tak? Okay, saya buka Open Sesame. Show in folder. Mana folder saya? Okay, kat sini folder saya. Okay, dah ada tu. Okay, tutup. Okay, kat sini ya. So, saya add dia kat sini, cikgu. Add. Okay, kalau ada eh. Kita boleh ambil je kat komputer. Kalau kita tak ada, kita boleh ambil dekat Google eh. Ambil kat Google. Google ni apa benda apa kita nak ambil ya. Nampak? Dah ada. Saya tarik dia. Ambil kau. Besar. Ambil kau besar. Dah hilang kat belakang tu. Okey, yang ni cikgu kita bagi arahan kat dia. Bagi arahan kat dia, order bring forward. Okey, dia akan beri ke depan lah. Okey, siap saya punya banner dah. Okey, ini kalau cikgu dah ada banner eh. Okey, kalau cikgu tak ada banner, okey, saya buang balik. Kan? Dah buat penat-penat kau pergi buang buat apa? Okey, ni saya cerita kalau cikgu nak buat banner cikgu sendiri. Okey, cikgu just gunakan, boleh gunakan shape yang dia ada. Dia bagi ni shape. Tarik je. Okey, dia tutup. Break. Order belakang. Send to back. Okey. Okay, saya tarik dia ke belakang ni. Cantik. So, dia tukar warna kat sini, cikgu. Cikgu pilihlah warna apa yang cikgu suka. Warna apa, cikgu Sharon? Warna yang sesuai kat sana dengan yang warna pink sikit. Oh, kontras dia. Okeylah, boleh. Okay, warna pink sikit yang ni? Tak ada. Dia sesuai dengan jadual kat bawah tu. Jadual kat bawah tu. Okey. Yang ni boleh? Boleh je lah. Boleh lah. Hentam lah labu. Okey. Baik. Okey. Send. Dia dah tutup saya punya butang tu. Saya order balik. Order. Boleh order bawah ni. Send back. Okey. Baik, so saya masukkan tulisan. Okey, saya masukkan tulisan. Kenapa tak bergerak? Saya rasa terlalu banyak yang back. Yes. Okey, dah ada kat sini. Okey, alamak. Kat mana dia pergi? Ni. Okey. Okay, so saya tulislah semak apa, sistem semakan sijil team Google Workspace.
Okey, boleh. Okey. So saya alamak. Bergorak-goraklah dia. Okey. Okey, cikgu. Okey, cikgu klik je. Cikgu boleh bolkan semua tapi saya penat nak bol semua. Saya klik je dekat dia punya line tu dan saya auto center. Saya besarkan tulisan dia kepada 30. Okey, tulisan ni ikut pada kita lah cikgu. Besar je pun ikut pada kita. Okey, saya drag. Okey, saya naik ke atas. Okey, saya rasa boleh lagi, saya besarkan lagi. 44. Okey, boleh lagi. 48. Okey, okey lah kot. Okey, saya bolkan. Haa, okey. Saya ingat sikit. Okey, nampak? Dah ada. Ni katakan. Okey, saya nak ambil logo kita Google Workspace punya. Kita Google Space ada logo tu? Ada logo tu. Okay, kena cari dekat mana? Kena cari. Okay, saya type logo Google Space. Wow, banyak logo. Dia rasa ada, tekan dekat image tu mesti ada tu. Okay, banyak logo Google Space. Okay, saya nak type PNG punya. PNG punya. Okay, so ada PNG tak? Ni tak PNG. Ini, ni PNG. So nampak cikgu ni PNG ya. Kalau kita tengok dekat sini. Dekat sini macam tak ada apa-apa tapi bila kita klik dia, dia transparent. Maksudnya kalau dia tu dekat gambaran Google dia nampak macam transparent, itu tipu tu. Okay, so saya klik pada ni. Okay, saya ambil copy image address ya. Saya copy image address. Pergi pada saya punya data. Okay, pergi image by URL, paste je. Okay, kemudian saya insert. Open Sesame. Okay, dah ada. Okay, dah ada. Yeay, dah ada. Mana nak susun ni, Cikgu Sharon? Dah, itu dah kat sana tu lah. Kat bawah. Ataupun patutnya atas. Patut atas. Ke bawah. Yes. Tak apa, kita buat dia kan. Okey, ini atas kreativiti cikgu menghias. Cikgu kan pandai hiasan. Kan, dah lama tak menghias pentas. Kan? Dah lama tak hias pentas tu. Biasa awak ialah hati awak jelah kan. Okey, so kita bolehlah hias kat mana-mana cikgu eh. Bergorak-gorak lah ni. Tiba lah dia manja sangat lah. Tak boleh diusik. Okay. Sebenarnya cikgu, sebenarnya kita dah habis lah, settle lah ni. Itu yang basic je cikgu. Yang saya buat ni semua nak menceriakan. Semua untuk menceriakan keadaan. Contohlah katakan cikgu nak ambil button apa lah. Enter. Enter gift eh. Ada tak enter gift? Ni kan. Okey, dia berkelip tu. Okey, saya ambil button enter yang berkelip-kelip ni, copy image address. Pergi pada sini, masukkan by URL. Okey, contoh eh. Nampak?
Tapi dekat sini kita tak boleh nak crop cikgu eh. Tak boleh nak crop. Okey, enter untuk apa? Ikutlah cikgu nak letak button enter ni, enter masuk ke borang ke? Kan? Enter masuk ke bilik ke? Okey. Ini button maksudnya saya tunjuk caralah macam mana nak dapatkan button yang lilap ni. Cikgu boleh cari dekat Google. Banyak button yang lilap ni bersepah-sepah cikgu. Okay. Maksudnya lepas tu kita boleh masukkan hyperlink kan? Okey, hyperlink dekat bawah ni. Ke tepi ni nampak? Bila ada klik kat sini nampak ada image URL. Link tadi kita nak link ke mana? Link ke mana? Okey. Baik. So saya nak linkkan kepada sigil ni eh. Nampak? Saya nak linkkan kepada sigil ni. Saya masukkan link ni siap-siap ke cikgu. Cikgu dah boleh dapatkan link ni secepat berwarna eh. Okey. Masukkan link kat situ. Ataupun saya pun boleh masukkan new page kat sini. La ilaha illallah, kenapa? Apa benda yang kau nak buat ni? Okey. Embed URL. Okay, nampak? Saya punya form dah ada dekat data studio saya. Nampak eh? Okay, auto save. So, kat sini saya boleh buat rename home. Alamak, dia tak nak keluar lah. Home. Yang ni. Home and form. Form. F-O-R-M. Form. Okay. Contoh. Okay, kita boleh masuk juga. Buat apa nak mailing? Okay. So kalau cikgu banyak link, cikgu buka page yang banyak, cikgu letaklah cikgu punya bahan-bahan tu kat situ. Kan? Okay? Dia sama juga macam site, tapi saya nasihatkan jangan banyak benda sangatlah, nanti jadi berat. Okay? Kalau boleh 1, 2, 3 page okeylah. Okay. Kalau tidak jangan berat. Okay, saya terlupa nak rename kat cikgu sini. Okay. Sistem apa? Saya makan sigil. N-N. E-W. Okey. Saya makan. Nampak dengan lapar dah tu. Okey. Baik. Okey. Next step is step yang paling penting untuk kita bagi pada orang. Okey. Bagi pada orang. Sama ada kita boleh collaborate dengan kawan-kawan kita. Nak buat kerja seorang. Kita simpanlah seorang-seorang. Kalau kita nak nak paskan kepada kawan-kawan, so kita boleh tekan butang share ni. Okay, untuk kita bagi pada kawan-kawan yang untuk dia tolong. Kita buatlah secara berpasukan. Okay, boleh masukkan email dekat sini. Okay, kalau kita tak yakin orang ni kan, habis data aku hilang nanti. Kan? Okay, tak payah. Okay, so kat sini, okay, manage access kita tukarkan kepada 1, 2, 3, nombor 3. Anyone with the link can view. Kita nak orang lain boleh tengok. Okay, disable, saya disablekan download supaya diorang tak boleh download. Okay, dan saya save. Okay, dah save. Saya close. Okey, kemudian okey, cikgu boleh tengok kat sini. Okey, ni saya punya.
Okey, kemudian saya nak hantar Okey, saya boleh gunakan get report link. Okey, ni link dia bagi. Okey. Link ni bagi tapi cikgu boleh tapi saya lebih suka saya guna embed report. Okey, apa beza link dengan embed? Apa beza link dengan embed cikgu? Saya akan beritahu cikgu. Apa beza link dengan embed? Okey, saya akan ambil link dulu ya. Saya ambil link dulu. Okey, sorry. Sorry. Okey, saya akan ambil link get report link. Copy. Saya pergi dekat new tab. Saya paste ya. Kita tengok. Okey, paparan dia macam mana. Paparan link yang kita copy daripada link report. Okey, nampak? Ini paparan dia. Okey. So, belah tepi ni ada butang home dan form. Home dan form. Okey. Kemudian, kalau ayat sini eh. Okey. Kalau kita ambil embed report pula. Okey, embed report link dia yang ni. Okey, yang ni embed kalau kita nak masuk kalau dalam site kita dalam Google, blog kita this why. Dia akan jadi macam mana cikgu? Saya akan tunjuk saya punya site ni. Okey, saya punya site dia tertanam tu cantik. Tertanam je tu cantik. Okey, ni macam saya punya site kat sekolah saya untuk murid-murid dan cikgu-cikgu saya cari dengan mudah. Saya tanam dia dalam site sekolah saya. Okey, mana je tak nampak. Okey. Okey, dia lambat sikit keluar cikgu. Okey, nampak tu dia loading. Okey, nampak? Sistem carian ID guru. Okey. So nampak kita ada sini. Boleh cari. Okey, budak pun bawah sini boleh cari. Kita tanam ya. Okey, kalau kita itu kalau kita embed lah. So inilah dia punya embed URL code dia. Kalau ni okey ni. Okey. Biasanya saya akan guna yang ni lah. Okey. Biasanya okey saya akan tunjuk perbezaan antara kita ambil link dengan link biasa dengan link embed. Okey cikgu nampak ya. Ni link embed. Link embed. Okey nampak cikgu? Okey. Cikgu nampak tak? Apa beza dia? Yang ni ni link embed, yang sebelah ni link biasa. Okey. Link embed, link biasa. Link embed, link biasa. Okey. Embed ni maksudnya sepenuh skrin yang kita ada. Katakan handphone kita ada penuh ni, dia akan penuhkan skrin kat handphone kita ni. Sepenuh pawana lah. Sepenuh pawana. Okay, so saya katakanlah saya nak ambil link embed ni. Okay, saya nak URL kan dia. So kita akan pergi pada bit.ly lah. Bit.ly ke bit.ly? Bolehlah pergi ke bit.ly. jangan lalai lah. Okey. Bit.ly or bit.ly? Okey. Bit.ly lah kot. Okey. Okey, so saya paste dulu pakai GG kan. GG dah tak boleh dah. Aduh. Dah tak boleh dah. Okey. Sebenarnya untuk shorten link dia ada add-on. Okey, tapi kita simpan dulu eh. Kita simpan dulu kan semua nak ajar kau. Okey. CJGW. Okey, boleh tak? Boleh. Orang ambil DW. Okey, saya akan pastekan link dekat sini. Okey, cikgu boleh tengok eh. Okey, ini hasil yang kita buat hari ini. Okey, ini hasil bit.ly CJLW. Okey, cikgu cuba buka boleh tak? Okey. Boleh buka tak? Jadi ke tak jadi?
Okey, cikgu nak check. Okey, lepas ni cikgu nak check cikgu punya sijil. Jangan lupa link kita bit.ly/sijilgw. Okey, cikgu carilah sijil cikgu dekat situ. Okey. Okey, baik. Saya rasa cukup perlahan dah tu. Okey. Slow motion dah tu. Ni dah terlebih masa 50 minit. Okey. Saya minta ampun, minta maaf. Okey, setakat itu saja perkongsian saya untuk hari ini. Dia banyak lagi. Sekiranya tatu lalat apa jadi, okey, nanti kita akan simpan. Kita akan kongsi next episode insya-Allah. Boleh ya? Okey. Okey, terima kasih Ustaz Zuhaidi. Okey, kepada apa untuk menjelaskan ya satu-satu tajuk yang sangat-sangat menarik, sangat menarik. Saya pun baru belajar data studio. Okey, bagi saya pun saya tidak ambil nota tadi, banyak tanya soalan tadi pun. Daripada pening kepala tadi terus tak hilang pening mana. Tak, masih pening kepala tetapi tak belajar benda baru kan. Sebenarnya dari sini kita boleh, bila kita tengok slow-slow, kita boleh belajar. Tapi kalau kita nak belajar satu benda tu sekaligus memang tak akan masuk. Okey, so penerangan Ustaz memang sangat jelas dan boleh follow. Okey, kepada mereka yang sedang menonton, tadi saya nampak 100 lebih yang sedang menonton. Ulang semula ya, ulang tonton semula dan lihat semula apakah kaedah, sebab banyak-banyak berguna ya. Saya tengok ni kita boleh dapat dah, kita nampak dengan jelas bagaimana kita boleh jana ya, jana Bertata Studio ni daripada Google Form. Okey, cuma satu soalan sebelum kita nak wrap up. That means kalau kita nak guna Google Form kita mesti dah link dengan sheet dan sheet link kepada Data Studio supaya kita dapat kalau kita dapat data terus daripada kepada Data Studio Ustaz, maksudnya Google Form kita link kepada sheet dan sheet itu link kepada Data Studio, baru kita dapat satu flow yang bagus kan? Ya, yeah, betul. Kita dah siap semua cantik, baru kita dapat flow dia masuk ke Data Studio, betul tak? Betul. Betul kan? Okey. So, terima kasih Ustaz. Okey, sebelum kita kita tamat ya sesi malam ini, okey, ada banyak benda yang cikgu nak cakap. So, untuk pelajar, kod kedua terakhir. Okey, kod kedua terakhir untuk pelajar ialah 4-3. Okey, 4-3. Okey, cikgu ulang ya. Ulang kod untuk pelajar. Dan saya akan bagi tahu sekali saja, tolong jangan type dalam ruangan chat, okey? So code untuk pelajar adalah A 443. Okeylah. A 4 3 kali 3. Sir, kan? Special 4 ni, 4. 4 orang ni, 4. A 4 3 kali 3. Siapa yang dapat tu bagus. Okey. A 4 3 kali 3. Okey, so yang untuk cikgu ada link sijil dan kod untuk cikgu ya. Adalah #DataS9. Okey, #DataS9. Okey, sebelum kita berakhir untuk malam ni, okey. Saya menjemput ya cikgu Masina dahulu. Okey, untuk apa-apa nak diberitahu sebelum kita berakhir. Okey, cikgu-cikgu dah masukkan tak link sijil tadi? Sebab ada yang dah masukkan, dah masuk data kita, dah boleh check dah, sijil dah diterima. Rakan-rakan, kod kita adalah #DataS9. Saya memang dah paparkan dari tadi jangan masukkan perkataan kod tu. Memanglah tak boleh masuk. Kod dia adalah bermula daripada #DataS9. Jadi penerangan malam ni untuk Ustaz Suhaidi dah terangkan dengan saya rasa nak kata slow motion, insyaAllah mudah faham . Tapi mudah faham satu hal, satu lagi cikgu kena hands on. Kalau sekadar tengok je memang tak jadi, apa data pun tak jadi. Jadi kena cuba, saya pun akan insyaAllah cuba malam ni juga direct cuba. Ikut kreativiti masing-masing lah insyaAllah. Tapi saya rasa ilmu ni sangat berguna. Kalau dekat luar mungkin kena bayar mahal ni Ustaz Suhaidi ni. Nasib baiklah kita dapat grab dia satu jam malam ni. Satu jam lebih sikit. Terima kasih Ustaz Suhaidi.
Okey, terima kasih Cikgu Masrina. Okey, seterusnya Cikgu Sarwani. Cikgu Sarwani, pemerhati kita. Okey, ada apa-apa komen? Okey, terima kasih Cikgu Sharon. Okey, untuk kelas malam ni memang saya pun cuba tadi. Memang daripada tak pening jadi pening juga. Okey, tak apa ya. Kita masih insya-Allah kita sentiasa Cikgu Saidi ni memang pakarlah dalam ni kan. So jangan lupa kelas seterusnya. Okey, itu. Terima kasih. Okey, terima kasih Cikgu Sarwani. Okey, ya. Okey, Cikgu Saidi ni memang pakar kan. Kalau tengok profil Cikgu Saidi pun jurulatih utama Google Classroom, Google Sheets, Data Studio, jurulatih utama EDD. Okey, banyak sangat jurulatihnya. Okey, memang sifulah. Okey. Jurulatih. Okey. Okey, sebelum kita tamatkan, ada apa-apa pesanan Ustaz Suhaibi? Okey, saya ucapkan terima kasih kepada tim saya yang yang ada hari ni kekal. Risau juga ada satu kot takut saya seorang ni malam ni. Okey, alhamdulillah terima kasih Cikgu Shana yang pening kepala pun dia layan juga. Okey, Cikgu CM Kaizen pun dia sakit tekak hari ni dia layan juga. Okey. Cikgu apa ni Wa'alima, Wa'an Salwani. Okey, ni terperanjat dia depan maghrib tadi panggil. Okey, terima kasih diucapkan. Okey, kerana sudi bersama-sama tim Google Workspace pada malam ni, panggil anda-anda, kawan-kawan semua. Okey, adik-adik. Okey, ini merupakan ilmu baru. Okey, boleh gunakan macam-macam ya. Betul cikgu kata tadi kalau kita nak buat apa? Nak buat macam SPS kan? Makah murid kan? Kita boleh buat cara macam yang sama. Okey, atas kreativiti kita. Okey, yang penting asas tadi tu. Asas tu kena betul. Asas tak betul, dia akan pening. Dia akan pening. Okey, baik ya. Hari ni saya ajar formula Google Sheet satu je. Satu saja. Yang paling mudah. Sebenarnya formula tu susah. Formula tu susah. Tapi saya guna pendekatan yang paling mudah, copy paste je. Okey, itu saja daripada saya. Mudah-mudahan kawan-kawan terhibur, seronok, yang penting seronoklah. Kalau tak seronok, dah sedekallah azim. Okey, kita jumpa lagi minggu terakhir minggu depan. Okey. Okey. Okey, terima kasih Ustaz Suhaidi. Okey dengan itu. Okey, akhirnya siapa yang tidak dapat tangkap ataupun tidak dapat penerangan dia, tolong boleh kita lihat berulang kali ya. Itu yang saya akan buat nanti. Nak buat hands on, kita tengok berkali-kali ya. Dan jangan lupa kita hari ni bersiaran daripada 8 channel. Okey, jangan lupa lompat channel Cikgu Mu'alimah Sarwani. Masuk ke semua channel Cikgu Sarwani, CM Kaizen, Cikgu Suhaidi, Cikgu Sharon, Cikgu Giri, Mualim Fairul, Ayu dan juga siapa lagi ya? Cikgu Sufi. Okey, jangan lupa terus singgah ke channel mereka, 8 channel ini, like, share dan subscribe. Okey. Semua link channel ada di bawah description. Boleh tengok ah. Di bawah description boleh ada link channel masing-masing, boleh pergi. Okey, jangan lupa like, subscribe dan loceng supaya setiap kali segmen kita anda tidak akan terlepas. Okey, macam-macam tu. Okey, terus. Okay. Terima kasih kerana menonton. Okey, jumpa lagi pada minggu depan. Sekian. Terima kasih. Selamat malam. Okay. Selamat merdeka. Selamat merdeka. Merdeka. Tak merdeka. Merdeka. Terima kasih atas sokongan. Terima kasih atas sokongan. Atas jangan lupa untuk terus setia bersama kami pada sesi yang akan datang. Banyak lagi aplikasi menarik bakal dikongsi bersama anda semua. Dibawa khas kepada anda oleh tim GCT Google Workspace. Tahukah
anda, Google mengiktiraf kebolehan dan kemahiran anda sebagai seorang pendidik dalam program pensijilan atau dikenali sebagai Google Certified Educator Level 1, Level 2, Trainer, Innovator dan Coach. Apabila anda telah menamatkan Google Certified Educator Level 1 dan Level 2, anda akan mendapat beberapa kelebihan. Di antaranya ialah anda akan memperolehi sijil peringkat antarabangsa yang telah diiktiraf oleh pihak Google, selain dapat meningkatkan keyakinan anda untuk mengendalikan aplikasi-aplikasi Google. Anda juga mempunyai peluang untuk berkongsi ilmu dan kemahiran bersama rakan-rakan, guru-guru, murid dan komuniti anda. Apabila anda telah diterima sebagai Google Certified Trainer, anda akan mendapat tambahan keistimewaan yang lain, di antaranya ialah anda akan mendapat sijil peringkat antarabangsa daripada pihak Google yang mengiktiraf anda sebagai trainer. Anda juga mempunyai peluang untuk menjana pendapatan melalui platform yang betul, serta anda juga mempunyai peluang untuk mendapatkan himpunan aplikasi dan servis berbayar yang ditawarkan secara percuma kepada Google Certified Trainer. Apakah kelebihan dan manfaat terhadap organisasi anda apabila anda telah dilantik sebagai Google Certified Trainer? Anda boleh membantu organisasi anda menjadi lebih proaktif, di mana anda akan menjadi sumber rujukan utama di sekolah anda atau jabatan dalam penggunaan Google Workspace, terutamanya dalam bidang pengurusan dan pentadbiran. Anda juga merupakan seorang tenaga kerja mahir yang mana mampu untuk memudahkan urusan pentadbiran dan pengurusan organisasi anda. Selain itu juga, anda boleh membantu pengguna lain dalam memahirkan diri mereka dengan berkongsi kemahiran anda bersama pengguna dalam organisasi anda dengan menjalankan latihan dan perkongsian secara berterusan. Bagaimanakah cara untuk anda mendapatkan Google Certified Trainer? Kami sedang mengadakan program Jom Get Certified, anjuran eDidik Malaysia, yang mana merupakan program pentauliahan Google Certified Trainer yang dikendalikan oleh tim Google Certified Trainer eDidik Malaysia. Antara kelebihan apabila anda menyertai program Jom Get Certified bersama tim Google Certified Trainer eDidik Malaysia adalah anda akan menerima bahan bantuan dan sokongan yang lengkap seperti soalan yang lazim ditanya serta modul sokongan yang disediakan untuk panduan anda pada bila-bila masa dan di mana jua. Anda juga akan mendapat support group yang mantap, di mana kami akan sentiasa bersama-sama dengan anda sebelum anda dilantik, semasa anda membuat permohonan dan selepas anda dilantik menjadi Google Certified Trainer untuk membantu anda mencapai impian dan memanfaatkan kelebihan setelah diterima sebagai Google Certified Trainer. Anda juga mempunyai peluang yang besar untuk berkongsi dengan warga eDidik Malaysia, yang mana eDidik Malaysia merupakan kumpulan pendidik terbesar di Malaysia dengan lebih 50,000 pengguna. Ruang sentiasa terbuka untuk para Google Certified Trainer, terutamanya dari program Jom Get Certified, untuk sentiasa membuat perkongsian melalui program anjuran tim Google Certified Trainer eDidik Malaysia seperti ETL, program Bengkel Online eDidik dan program Mega Bengkel DSD. Jadi apa tunggu lagi? Permohonan boleh dilakukan secara online. Sila layari laman web jomgetcertified.com anjuran eDidik Malaysia dengan segera. Jangan lepaskan peluang. Jumpa anda di sana. Sekian, terima kasih.